Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian, kalau kita nak cakap tentang Yaumul Qiyamah, sebenarnya ada beberapa aspek penting yang perlu kita faham tentang hari kiamat ini sendiri, tentang hari kiamat ini sendiri. Yang pertama, seperti mana yang disebutkan oleh Tuan Pengerusi tadi juga, sebenarnya yang paling penting, kenapa kita cakap tentang hari kiamat? Biasa kalau orang bayangkan tentang hari kiamat ni mesti pak-pak lebay, kan? Pak ustaz yang cakap, mungkin orang yang dah berusia, kalau cakap pasal hari akhirat, kalau cakap pasal ingat hari akhirat, persediaan hari akhirat, biasa kita pandang orang-orang, kita kata ini orang dah COE dah habis lah, baru nak fikir pasal hari kiamat, kan? Orang-orang muda mana cakap pasal hari kiamat, kan? Orang-orang intelektual ke apa mana cakap pasal hari kiamat. Tapi nanti kita akan kongsikan dan bagi tahu bahawasanya orang yang berfikiran jauh itulah, orang yang berfikiran intelektual itulah orang yang berfikir tentang hari kiamat. Kita biasa tahu orang yang sebut tentang hari kiamat kita panggil kolot, ketinggalan zaman. Tetapi sebaliknya, orang yang berfikir tentang hari kiamat, berbincang tentang hari kiamat, itulah orang yang pandang jauh, orang yang pandang ke hadapan. Bukan perbicaraan yang kita panggil perbicaraan ketinggalan zaman. Tidak. Yang pertama, bila kita katakan tentang hari kiamat, hadirin sekalian, di mana yang dikatakan oleh pengerusi juga tadi, yang pertama, bila kita cakap tentang hari kiamat, kita mesti tahu bahawa hari kiamat ini adalah salah satu, yang paling penting, salah satu daripada rukun iman kita. Hari kiamat merupakan salah satu daripada rukun iman kita, rukun iman kita, seperti mana yang dikhabarkan di dalam Al-Quran, dan juga seperti mana yang dikhabarkan di dalam hadis Nabi SAW. Dan saya yakin hadis ini tidak asing lagi. Hadis yang menyatakan tentang pokok agama, isi agama. Ada sepotong hadis daripada Rasulullah SAW yang mana di dalam hadis ini memberitahu berkenaan tentang isi kandungan pokok agama. Berarti apa yang Nabi SAW kisahkan di dalam hadis ini adalah asas kepercayaan kita dan asas amalan kita. Kalau kita kurang daripada apa yang ada di dalam hadis ini, maka kurang agama kita. Jadi itu yang dipanggil sebagai rukun. Ruknun adalah, dari segi bahasa, tiang. Bangunan, kalau tak ada atap, tak ada bumbung, boleh lagi dia berdiri. Kalau tak ada pintu ke, tak ada tingkap ke, boleh lagi dia berdiri. Tapi kalau bangunan tak ada ruknun, tak ada tiang, walaupun satu tiang kita cabut, dia akan roboh ke semua. Sebab tu dikatakan rukun iman, rukun iman. Hadis yang tak asing lagi bagi kita, yang diceritakan, hadis sahih yang diriwayatkan oleh Muslim, Imam Muslim rahimahullah, yang juga direkodkan di dalam salah satu daripada hadis 40 oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah di dalam kitabnya Hadis Arba'in. Hadis yang kedua, hadis yang diriwayatkan oleh Umar radhiyallahu anhu, menceritakan pada satu ketika, bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ketika mana kami sedang duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan datang kepada kami tala'a rajulun syadidu bayadis thiyab,
syadidu sawadi sya'ri, datang seorang yang pakaiannya sangat serba putih, bersih, rambutnya hitam, bersih, la yura alaihi atharu safar, tak lihat padanya kesan-kesan bahawa dia adalah seorang musafir. Ada kesan safar dalam diri dia, kotor, tak ada. Ya, wala ya'rifuhu minna ahadun, dan kami pun tak kenal dia. Kalau dia bukan orang yang musafir, mesti dia orang dalam kampung lah. Tapi orang dalam kampung dia kata la ya'rifuhu minna ahadun, kami pun tak kenal. Jadi siapa lelaki ni yang datang bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, duduk depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak pernah berlaku lagi orang tak kenal tiba-tiba datang duduk depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia duduk depan Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi, ya, duduk berhadapan, lutut bertemu lutut, dan tangannya bertemu tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia tanya, ya Muhammad, tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia datang, dia duduk depan Nabi, dia tanya Nabi. Sahabat semua pelik, siapa? Tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, wahai Muhammad, akhbirni anil Islam, bagi tahu aku apa itu Islam, apa berkenaan tentang Islam. Jadi Nabi jawab, apakah itu Islam? Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, al-Islam an tashhada an la ilaha illallah, ya, rukun Islam kita. Islam itu yang pertama mengucap syahadat kepada Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, dan mengaku Muhammad itu adalah Rasul pada Allah, ya, wa tuqimus salat, dan kamu dirikan zakat, dan kamu dirikan salat, wa tu'tiz zakat, dan kamu bayar zakat, wa tasumu Ramadan, dan kamu berpuasa pada bulan Ramadan. Sehinggalah pada akhir hadis itu diceritakan semua tentang rukun Islam dan juga rukun iman, ya. Ditanyakan juga selepas tu, akhbirni anil iman, ceritakan aku tentang iman, rukun iman apa. Dia ceritakan, Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan, ya, kamu beriman pada Allah, ya, dan beriman pada Rasul dan sebagainya, sehinggalah ke akhirnya, sehinggalah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, ya, beriman pada Allah, kemudian wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ya, beriman pada Allah, pada malaikatnya, pada kitab-kitabnya, pada nabi-nabinya, ya, wal yaumil akhir, dan juga kamu beriman pada hari akhirat, ya, ini hari kiamat sebagainya yang menjadi topik perbincangan kita pada hari ini. Kemudian dia yang bertanya, dia yang menyatakan sadaqta, betul. Sahabat mempelik lagi, dia yang tanya tapi dia yang cakap kau betul. Jadi selepas itu dia bertanya lagi tentang ihsan, dan saya yakin kita pernah dengar hadis ni, ya. Dan akhirnya di antara soalannya juga, ya, ditanya fa akhbirni anis saah, beritahu aku tentang hari kiamat itu. Dalam banyak-banyak yang dia nak tanya, dia tanya tentang hari kiamat. Kemudian Nabi dia sallallahu alaihi wasallam menyatakan, mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il, ya, orang yang bertanya itu lebih tahu. Nabi tahu ini adalah malaikat Jibril. Tahu ini adalah malaikat Jibril. Kemudian ditanya lagi, fa akhbirni ain amaratiha, beritahu aku tentang tanda-tanda hari kiamat, ya. Kemudian Nabi SAW menceritakan tentang hari kiamat, tanda-tandanya. Di antaranya tanda-tanda hari kiamat yang Nabi SAW sebutkan dalam hadis ni, antalidal amatu rabbataha, yang pertama, ibu itu akan melahirkan tuannya. Ibu akan melahirkan tuannya, berarti ibu tu akan menjadi hamba, dan anaknya akan menjadi tuan. Itu di antara tanda-tanda kiamat yang dikhabarkan di dalam hadis ni, ya, dan para ulama menafsirkannya berbagai macam tafsiran, ya, hadis ni. Dan di antaranya adalah anak, ya, anak menderhakai ibunya, sehingga kan tahap anak itu bagaikan tuan dan ibunya itu sendiri bagaikan hamba.
telah berlaku. Nabi SAW bagi tahu 1400 tahun yang dahulu dan telah berlaku, ya. Dan juga tanda-tanda lain yang Nabi SAW ceritakan di dalam hadis ni, ya. Kesimpulannya adalah daripada hadis ni, yang pertama memberitahu bahawasanya beriman pada hari akhirat ni adalah salah satu daripada rukun iman, adalah salah satu daripada rukun iman. Jadi sebab itulah kita membicarakan tentang hari kiamat, ya, dan juga tanda-tandanya. Kemudian akhir sekali Nabi SAW katakan di dalam hadis tu, ya, bertanya kepada para sahabat, atadri manis sa'il, kamu tahu tak siapa yang datang tu? Ya, mereka menyatakan Allah wa rasuluhu alam, hanya Allah dan Rasul dia yang tahu. Kemudian Nabi SAW menyatakan, innahu Jibril, dialah Jibril, atakum yu'allimukum dinakum, dia datang untuk mengajar kamu agama. Jadi apa yang diberitahu tadi, yang ditanya oleh Jibril, adalah asas bagi agama kita, rukun Islam kita, agama, amalan zahir kita, dan juga kepercayaan kita. Dan di antaranya adalah beriman dengan hari akhirat. Jadi seterusnya, telah kita persetujui bahawasanya hari kiamat ini adalah salah satu daripada rukun iman kita. Dan juga di dalam ayat Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala menekankan tentang hari kiamat ini. Di dalam ayat Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala menekankan tentang hari kiamat ini. Dan di antara tanda menunjukkan bahawasanya Allah mementingkan tentang hari kiamat adalah di antaranya Allah, ya, memasangkan, ya, namanya. Allah menceritakan, memasangkan namanya di dalam Al-Quran bersama dengan hari kiamat. Allah memasangkan namanya di dalam Al-Quran dengan hari kiamat. Bila Allah buat sedemikian di dalam Al-Quran, bererti Allah nak bagi tahu satu perkara yang penting. Contohnya di dalam surah Luqman, Allah nak bagi tahu kita siapa orang yang paling kita perlu hormat dan jaga di atas muka bumi ini. Allah sebut dalam surah Luqman, anishkurli. Pertama Allah kata, kamu bersyukur pada aku, yakni Allah, ya, anishkurli. Kemudian wali walidai, ya, kemudian kamu bersyukur, yakni kamu menunjukkan rasa prihatin kamu terhadap kedua ibu bapa. Allah memasangkan di dalam Al-Quran Allah, kemudian kedua orang tua. Kenapa? Di antaranya menunjukkan kepentingan dan kedudukan orang tua ini. Dan di antaranya juga di dalam Al-Quran, Allah memasangkan nama Allah, beriman dengan Allah, dengan beriman dengan hari akhirat. Beriman dengan hari akhirat. Di antaranya di dalam surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam ayat yang ke-77, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-masyriqi wal maghrib. Allah katakan, bukanlah dikirakan kebajikan, amal kebajikan itu semata-matanya kamu memandangkan wajah kamu baik pada timur ataupun pada barat. Kita Allah membahaskan tentang kiblat, tentang kiblat. Tapi Allah nak bagi tahu kepada kita, kepada para sahabat, bukan semata-mata kamu memandang kiblat itu adalah beriman pada Allah, ataupun adalah kamu melakukan satu kebajikan. Walakinnal birra, dan yang kebajikan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, man amana billah, siapa yang beriman pada Allah, wal yaumil akhir, dan beriman pada hari akhirat. Nampak Allah di sini, lihat, selepas Allah sebutkan hari akhirat, menunjukkan kepentingan hari akhirat itu. Kalau kita lihat di dalam Al-Quran. Dan di antaranya juga Allah Subhanahu wa ta'ala sebut di dalam surah At-Talaq ayat yang kedua, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, zalikum yu'adu bihi man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Dan Allah, ya, dan demikianlah diberi peringatan
Allah beri peringatan kepada siapa? Yang pertama, man kana yu'minu billah, dan siapa beriman dengan Allah. Allah nak bagi tahu penting ni beriman dengan Allah. Jaga tauhid kita pada Allah. Ya. Allah nak bagi tahu. Kemudian wal yaumil akhir, dan hari akhirat. Ini yang kita jumpa di dalam Al-Quran. Jadi nak menunjukkan bahawa beriman dengan hari akhirat ni adalah salah satu daripada aspek yang penting dalam diri kita. Ya, seperti mana yang kita fahamkan di dalam Al-Quran. Tu yang pertama, iman dengan hari akhirat ni adalah salah satu daripada rukun iman kita. Yang kedua adalah Allah menekankan di dalam Al-Quran. Seterusnya berkenaan tentang hari akhirat ini adalah seorang yang membaca Al-Quran, seorang yang hidup dia membaca Al-Quran dan menghayati maksud Al-Quran, bukan hanya membaca dengan baca sahaja, tapi dengan menghayati maksudnya dan isi kandungannya. Siapa yang menjadikan Al-Quran sebagai pegangan hidup, membaca Al-Quran sama sekali takkan lari daripada dia membaca ayat berkenaan tentang mengingatkan tentang hari akhirat, yang akan mengingatkan tentang hari akhirat. Al-Quran ini penuh dengan peringatan tentang hari akhirat. Ya, Al-Quran ini penuh dengan peringatan tentang hari akhirat. Jadi manhaj memperingati hari akhirat ni adalah sebahagian besar di dalam Al-Quran. Jadi bila kita membaca Al-Quran, sama sekali kita takkan dapat terpisah daripada diingatkan oleh Allah berkenaan tentang hari akhirat. Ya. Di antaranya pengarang kitab yang saya gunakan sebagai rujukan, Yusuf Al-Wabil, tentang hadis-hadis tentang hari kiamat. Dia menyatakan sedikit sekali lembaran Al-Quran, yang tidak membicarakan tentang hari akhirat. Berarti kalau kita baca ayat Quran, mesti ingat tentang hari akhirat. Jadi siapa yang membaca Al-Quran, kalau tak faham, tak erti lagi tentang hari akhirat, berarti there's something wrong. Kita belum menghayati Al-Quran dengan sepenuh. Apa saja ayat Al-Quran? Di antaranya ayat Makkiyah. Ayat yang berbentuk Makkiyah akan mengingatkan kita tentang hari akhirat, akan menceritakan kita tentang beriman dengan Allah dan sebagainya. Kita buka juzuk Amma, juzuk belakang, yang di antara awal-awal surah yang kita baca, kebanyakannya akan mengingatkan kita tentang hari akhirat. Kebanyakannya akan menceritakan kita tentang kejadian yang akan berlaku pada hari akhirat. Di antaranya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Abasa, yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Allah ceritakan hari akhirat nanti begitu dahsyat sekali, sampai seorang lelaki itu dia akan lari jauh daripada saudaranya. Bila berlaku hari akhirat nanti, adik-beradik pun tak kenal. Orang yang panggil dekat dunia ni air dicincang pun tidak akan putus. Pada hari akhirat nanti begitu dahsyat sekali keadaan dia, adik-beradik sendiri pun tak kenal. Ya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, yauma yafirrul mar'u min akhi. Kita akan lari daripada adik-beradik kita pun kita tak kenal pada hari akhirat. Wa ummihi wa abi, bukan itu saja, mak ayah dia yang dah berjasa dengan dia kat dunia ni, orang yang paling kita sayang, orang yang paling kita dekat, rapat, susah senang kita bersama, pun kita akan lari daripada mak dan juga ayah kita. Wa sahibatihi wa bani, lari daripada isteri kita pun. Isteri yang dekat dunia, I love you, you love me, kita hidup sama-sama, kita mati sama-sama. Hari akhirat tak kenal isteri, lari daripada isteri dan daripada anak-anaknya. Semua ini Allah ceritakan, semua keadaan ini Allah ceritakan di dalam Al-Quran. Kalau kita baca, mesti Allah akan ingatkan kita tentang hari akhirat. Ya. Wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara. Allah sebut dalam Al-Quran, pada hari itu kamu lihat manusia bagaikan dalam keadaan orang-orang yang mabuk, lari lintang pukang, sedangkan mereka bukan mabuk. Nak menunjukkan dahsyatnya hari
hari akhirat, itulah dia. Apabila kita membaca Al-Quran, pasti kita akan ingat tentang hari akhirat. Ya, sedikit sekali di dalam Al-Quran melainkan ia menceritakan tentang hari akhirat. Baik, itu yang kedua. Ya, hari akhirat ini mesti kita jumpa dekat dalam Al-Quran kalau kita baca. Ya, mesti kita jumpa. Jadi bila kita baca Al-Quran, lihat dengan kacamata hari akhirat. Lihatlah di antaranya Al-Quran ini mengingatkan kita tentang hari akhirat. Barulah Al-Quran itu bererti bagi kita. Baik, seterusnya di antaranya bila kita cakap tentang hari Yaumul Qiyamah ataupun hari kiamat ini atau hari akhirat ni, di antaranya adalah hari akhirat ini adalah salah satu daripada tanda betulnya ataupun salah satu daripada tanda sihhatun nubuwah, benarnya Nabi kita Nabi SAW. Hari akhirat ini adalah salah satu daripada bukti benarnya bahawa kita ada seorang Nabi yang bernama Nabi Muhammad SAW. Sehingga kan umat kita pada akhir zaman ini, kita yang tak sempat jumpa Nabi pun, kerana iman kita pada hari akhirat, akan menunjuk benarnya ada di sana Nabi yang bernama Nabi Muhammad SAW. Kerana Nabi Muhammad SAW la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Apa yang keluar daripada mulut Nabi SAW bukanlah daripada hawa nafsunya, daripada dirinya sendiri. In huwa illa wahyun yuha, tidaklah melainkan setiap kata-kata Nabi SAW itu adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi setiap kata-kata Nabi ini adalah wahyu datang daripada Allah, bukan apa yang Nabi datangkan daripada diri dia sendiri. Walaupun ada musuh-musuh Islam yang menuduh bahawa Nabi SAW ini hanyalah manusia rekaan dia, ataupun manusia biasa saja, bukan orang yang menerima wahyu dan sebagainya, tomahan pada Nabi SAW. Tetapi kita beriman dengan Nabi, dan itu merupakan salah satu daripada rukun iman kita, adalah kita beriman dengan Nabi Muhammad SAW. Ya. Tapi nak kaitkan dengan hari akhirat ini, bahawasanya hari akhirat ini adalah bukti menunjukkan sihhatun nubuwah, betulnya, kebenarannya Nabi SAW. Bagaimana hari akhirat ni dapat membuktikan betulnya kebenaran Nabi SAW? Ya, seperti yang dibincangkan juga di dalam kitab-kitab ulama yang membahaskan tentang hadis tentang hari kiamat, dan juga hadis yang tadi juga kita baca, ya, hadis Jibril. Di antaranya Jibril bertanya, apakah itu tanda hari kiamat? Apakah itu tanda hari kiamat? Jadi Nabi SAW, Allah Subhanahu wa ta'ala telah menentukan bahawa sebelum berlakunya hari kiamat itu akan ada tanda-tandanya. Dan kita tahu, kita telah biasa, ulama-ulama yang membahas tentang hari kiamat membahagikan tanda-tanda itu kepada dua. Yang pertama tanda-tanda kecil, yang kedua tanda-tanda besar. Apa beza tanda kecil dengan tanda besar? Tanda besar di antaranya apabila dah berlaku tanda besar, maka kiamat itu sangat-sangat hampir. Ya, sangat-sangat hampir. Tapi tanda kecil itu adalah sebelumnya datang tanda besar. Dan para ulama telah membahaskan, di antaranya juga buku yang saya gunakan, ya, Yusuf Wabil ini, ya, buku Tanda-Tanda Hari Kiamat, ya, Yusuf Al-Wabil, sebenarnya satu tesis di universiti. Dia mengumpulkan hadis-hadis Nabi SAW yang menyatakan semua tentang hari kiamat, yang menyatakan tentang hari kiamat. Jadi di dalam buku ini dan juga buku-buku lain kalau kita jumpa, ya, berkenaan tentang hari kiamat, telah menulis bahawasanya di sana ada 57 hadis. Dalam kitab ini 57 hadis menyatakan tentang tanda-tanda kiamat kecil. 57 hadis. Dan kalau kita baca dan kita pelajari setiap hadis tu, kita rasa sangat dekat dan mungkin berlaku di depan mata dan hidung kita sendiri, tanda-tanda kiamat, ya. Dan juga tanda-tanda besar yang lain yang Nabi SAW sebut, ya.
Jadi ada banyak hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam buku ni terbuku 57 hadis menyatakan tentang tanda-tanda kiamat. Dan banyak kalau kita belajar sebenarnya hari kiamat ini, tentang tanda-tandanya sudah berlaku. Dan siapa yang memberitahu, khabarkannya? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khabarkan tentang hari kiamat, lebih 1400 tahun dahulu Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, dan hari ini kita nampak dengan mata kasar kita berlakunya tanda kiamat yang kecil. Jadi itu menunjukkan di antara tandanya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada zaman tu, yang pertama dia hanya menyatakan apa yang Allah sampaikan. Dan pada ketika tu Nabi tak ada apa-apa teknologi untuk nak meramal, untuk nak melihat apa yang akan berlaku akan datang. Tak ada. Nabi tak ada lab, Nabi tak ada apa nak buat kajian. Tapi apa yang Nabi sebut dalam hadis ni, semua kita lihat. Jadi itu di antara tanda ataupun di antara kelebihan kita mempelajari tentang tanda-tanda hari kiamat. Ya. Di antaranya Nabi sebut, banyak hadis Nabi sebut tentang hari kiamat, tanda-tandanya. Di antaranya Nabi sebut pada akhir zaman nanti akan berlaku fitnah. Fitnah ni apa? Ujian. Ujian yang begitu dahsyat sekali. Ujian apa? Ujian yang akan menguji iman kita. Ya, akan menguji iman kita, yang begitu dahsyat sekali. Ya, di dalam sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan badiru bil a'mal, menyatakan bersegeralah kamu melakukan amal. Nak lakukan satu amal, segeralah. Ya, kaqita'il lailil muzlim. Ya, ketika mana berlaku fitanan kaqita'il lailil muzlim. Ketika akan berlaku satu masa, fitnah itu begitu gelap sekali, bagaikan malam yang gelap gelita. Bagaikan malam yang gelap gelita. Kalau nak lihat sekarang lampu banyak kan, canggih. Tapi yang Nabi maksudkan gelap gelita di situ adalah pandangan iman kita. Pandangan iman kita. Ya. Nabi sebut yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbih kafiran. Begitu dahsyat sekali akan berlaku pada akhir zaman ini, sehinggakan seorang itu dia boleh pada waktu pagi mukminan, beriman pada Allah Subhanahu wa taala, wa yumsi kafiran. Pada malam, pada pagi dia beriman pada Allah, tetapi pada waktu malam dia kufur dengan Allah Subhanahu wa taala. Dahsyatnya ujian. Ya. Wa yumsi mu'minan wa yusbih kafiran. Malam dia beriman, besok paginya dia kufur. Dahsyatnya ujian pada akhir zaman ini, sehingga iman kita diuji. Dan saya rasa kita di sini semua faham dahsyatnya ujian akhir zaman ini, sehinggakan iman kita diuji, sehingga iman kita ini boleh bertukar dengan begitu cepat sekali. Nabi SAW dah khabarkan 1400 tahun yang lalu. Ya, menunjukkan kebenarannya Nabi SAW. Dan banyak lagi hadis-hadis Nabi SAW yang Nabi SAW bagi tahu. Ya, di antaranya Nabi sebut tidak akan berlaku hari kiamat, la taqumus saat, tidak akan berlaku kiamat hatta takhruja narun, sehingga akan keluar api min ardil Hijaz, daripada bumi Hijaz. Tak akan berlaku kiamat sehingga akan keluar api di tanah Hijaz. Ni Nabi sebut dalam hadis sahih riwayat Bukhari tentang hari kiamat. Ya, tudi'u a'naqal ibli bi Busra. Ya, Nabi nak sebut takkan berlaku kiamat nanti sehingga akan keluar api di tanah Hijaz. Ya, Hijaz di sini yang kita maksud, ya, di sini. Ya, kalau kita nak lihat ditafsirkan para ulama sekarang ni, kalau kita lihat Mekah dan Madinah di antara termasuk tempat Hijaz. Ya, Nabi sebut akan keluar api daripada kawasan tu, dan api itu begitu besar sekali sehingga dia akan menyalakan api, ya, cahaya yang begitu terang, sehingga dia akan menerangi tengkuk-tengkuk unta di Basrah. Basrah dekat mana? Dekat Iraq. Jadi pada waktu ni sahabat dengar hadis, sahabat susah nak bayangkan, tapi ia berlaku. Ya? Di antaranya diriwayatkan Imam An-Nawawi di dalam kitabnya, dan juga Imam Ibnu Katsir. Imam Ibnu Katsir datang ratusan tahun selepas Nabi SAW. Ya, lebih kurang jarak kita dengan
jarak kita dengan Imam An-Nawawi dan sebagainya lebih kurang jarak mereka dengan zaman sahabat. Jadi mereka sebagaikan di tengah lah. Tapi mereka menceritakan di dalam kitab-kitab mereka, ya, terlihat ketika itu, terlihat api yang terang, cahaya yang terang, sehingga kan betul Nabi sebut exactly seperti mana dalam hadis, menerangi tengkuk-tengkuk unta yang berada di Basrah. Kalau kita nak pergi hari ni, kita pergi umrah, kita pergi haji, kita tanya, ya, suruh guide kita bawa kalau ada pelajar-pelajar sana, bawa tengok pergi tempat keluar api yang Nabi sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari. Mereka akan bawa tempat keluarnya api. Mereka akan bawa ke tempat tu yang ulama menyatakan di sinilah tempatnya keluar api. Telah berlaku. Nabi sebut 1400 tahun dahulu. Tanda betulnya apa yang kita beriman selama ini, beriman dengan Nabi SAW, beriman dengan hari akhirat. Dan banyak lagi, ya, hadis Nabi SAW ceritakan tentang berlaku akhir zaman ini. Di antaranya Nabi sebut takkan berlaku hari kiamat, ya, hatta yakthur al-haraj, sehingga akan berlaku kecoh di kalangan umat, ya. Dan Nabi dan para sahabat bertanya, mal haraj, apa yang dimaksudkan kekecohan yang kau maksudkan di sini? Nabi kata, al-qatlu, al-qatlu, al-qatlu. Kekecohan itu adalah pembunuhan dan pembunuhan dan pembunuhan. Nabi kata takkan berlaku akhir zaman sehingga kan pembunuhan itu berleluasa. Dan kita sendiri saksikan dengan mata pandangan kita, dengan berita yang kita baca pada hari ini, pembunuhan berleluasa, ya, berleluasa. Bagaikan pembunuhan ni bagai tak ada apa-apa. Perang ni bagaikan satu benda biasa, kan? Kita lihat dalam sejarah Perang Dunia Pertama, Perang Dunia Kedua, World War I, World War II, jutaan manusia, ratusan juta manusia mati bagaikan tak ada apa-apa. Perang saudara di sini dan di sana, perang di antara Iraq, perang di mana-mana sahaja, perang bagaikan benda biasa. Buka surat khabar hari ni, mesti kita lihat tentang perang, pembunuhan, kezaliman berlaku. Nabi dah sebut 1400 tahun dahulu takkan berlaku hari kiamat sehingga akan berleluasa pembunuhan. Ya, sudah berlaku. Kita sendiri saksikan dengan diri kita sendiri. Dan di antaranya banyak lagi hadis-hadis Nabi SAW menyatakan tentang akhir zaman tidak akan berlaku, ya, sehinggalah ilmu itu, ya, an yurfa'al ilmu, sehinggalah ilmu itu diangkat. Berarti kejahilan berleluasa. Hari ini orang yang tidak ada sangkut paut tentang ilmu itu akan berkata-kata tentang ilmu agama. Sudah berlaku. Sekarang ni ustaz, banyak internet, banyak apa yang ilmu tak berleluasa. Dekat internet bukan ilmu. Internet adalah maklumat. Google semua maklumat. Tapi yang Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasul maksudkan ilmu. Ilmu ini adalah kita dapat dengan cara kita belajar, dengan kita tuntut. Jadi akhir zaman ini Allah akan angkat ilmu. Semakin kurang orang yang belajar ilmu, semakin ramai orang yang jahil. Nabi sebut di dalam hadis sudah berlaku, ya, wa yuktsarul jahlu, makin ramai orang jahil, wa yuksaru zina, semakin banyak perkara zina, ya, sudah menjadi kebiasaan. Menjadi kebiasaan zina. Zina ini sebagaikan cara hidup bagi manusia. Sudah berlaku. Nabi SAW sebut, ya, wa yashrabul khamar, minum arak menjadi satu perkara yang biasa. Saya rasa kita semua saksikan semua perkara ini, ya. Dan akan lebih ramai lelaki daripada wanita, ya, ini sudah pun juga berlaku. Ini semua Nabi SAW sebut dalam hadis-hadisnya, ya. Dan di antaranya juga tanda-tanda kiamat. Nabi sebut tidak akan berlaku kiamat hatta yataqarabaz zaman, sehinggalah masa ini akan menjadi begitu dekat sekali, begitu pantas sekali berlalu. Betul tak? Kita rasa sendiri masa berlalu begitu cepat, ya, begitu cepat. Cepat sekarang ni dah 2000 berapa? 2016. Rasa macam cepat gitu. Ya? Semakin akhir zaman semakin cepat berlaku. Tengok, setahun rasakan bagai sebulan, sebulan rasakan bagai seminggu. Nabi sebut dalam hadis, seminggu rasakan bagai sehari, ya? Dan sehari rasakan bagaikan satu masa detik yang begitu cepat. Ni semua Nabi dah sebut dalam hadis. Dan kita sendiri rasa, kan? Kita rasa begitu cepat sekali, ya? Masa berlalu, tahu-tahu dah setahun berlalu. Tahu-tahu aku dah besar, kan? Tahu-tahu dah putih dah rambut kita.
Jadi ni semua masa berlalu begitu cepat adalah di antara tandanya akhir zaman Nabi sebut. Dan di antaranya juga Nabi sebut tanda akhir zaman adalah tataqarab al-aswaq, dekatnya pasar-pasar. Pasar akan makin begitu dekat. Ulama menafsirkan apa maksud pasar dekat ni, ya? Jadi kita nak faham hadis-hadis tentang kiamat ni, kita tak boleh baca begitu saja. Kita kena lihat pada tafsiran para ulama. Lebih-lebih lagi ini urusan tentang hari kiamat. Urusan hari kiamat, urusan ghaib. Kita tak boleh nak faham sendiri. Kita mesti lihat pada tafsiran para ulama dan juga tafsiran ulama yang pakar dalam bidang hari kiamat. Hadis-hadis berkenaan hari dalam keadaan terkejut. Jadi itu sifat di antaranya hari kiamat, ya. Dan di antaranya juga, ya, Allah Subhanahu Wa Taala kisahkan tentang hari kiamat ini di dalam Al-Quran adalah ramai, kebanyakan manusia nanti akan menyesal ketika hari kiamat. Ramai manusia akan menyesal ketika hari kiamat. Bukan saya cakap, tapi ini terkandung di dalam Al-Quran. Tak kala mana Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah dengan hari kiamat, la uqsimu biyaumil qiyamah, aku bersumpah dengan hari kiamat, wala uqsimu bin nafsil lawwamah, dan aku bersumpah dengan nafsul lawwamah. Nafsul lawwamah ini adalah nafsu yang mencela dirinya, yang menyesal, ya, yang menyesal akan dirinya. Menyesal kenapa? Dekat akhirat dulu, dekat dunia dulu, ya, tak nak beramal. Dekat dunia dulu tak nak bersedia selalu dengar ayat-ayat Allah, selalu dengar hadis-hadis Nabi SAW menceritakan tentang hari kiamat. Tapi tiba-tiba hari kiamat datang dengan begitu, ya, mendadak. Dan baru ketika itulah sudah masanya, sudah terlambat, ya, sudah terlambat. Itulah yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan banyak lagi ayat-ayat Al-Quran di dalam yang menceritakan tentang bahawasanya manusia itu dia menyesal tentang hari kiamat. Di antaranya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, ya, antaqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu, ya, celakalah aku, ya, amat besar penyesalan aku, ya, kerana aku lalai tentang hari yang Allah telah ceritakan di dalam Al-Quran, ya, juga hari yang telah Nabi SAW kisahkan, ya, ceritakan di dalam hadis-hadisnya. Jadi itulah di hari kiamat, ya, dia tidak akan datang kecuali mengejut, dan dia tidak akan datang kecuali ramai manusia akan menyesal, ya. Jadi apakah persediaan kita untuk kita mengelakkan diri kita daripada, ya, tergolong di dalam golongan orang yang rugi, ya, rugi tentang hari kiamat, ya. Bagaimana persediaan kita agar kita tak tergolong di dalam golongan orang-orang yang rugi, yang menyesal, yang Allah sebutkan tadi, ya, orang yang menyesal pada hari kiamat. Di antaranya Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan tentang orang yang berjaya. Allah nak ingatkan kita, kadang-kadang Allah ceritakan orang yang dah berjaya di dalam, ya, pada hari kiamat, ya. Allah ceritakan tentang orang yang berjaya pada hari kiamat. Yang pertama apa yang dikatakan tak kala mana, ya, dia berjaya, pada ketika itu dia kata inni zanantu anni mulaqin hisabiyah, ya, sesungguhnya aku ini, ya, aku adalah orang yang pada ketika aku di dunia aku menyangka dan aku yakin bahawasanya aku akan bertemu yaumul hisab, aku akan bertemu hari yang disebutkan, ya. Jadi ini orang-orang yang berjaya ketika mana dia di hari akhirat. Dia menyatakan aku adalah di antara orang yang yakin bahawasanya aku akan bertemu dengan yaumul hisab, ya. Fa huwa fi 'aishatin radiyah. Dan Allah sebut kerana keyakinannya itu, maka dia sekarang berada di dalam tempat, ya, yang dia redha, tempat yang dia merasakan senang untuk dia duduk, tidak lain dan tidak bukan syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi antaranya orang-orang ini, dia adalah apa? Yang pertama, dia yakin bahawa di sana ada hari kiamat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya dengan keyakinan kita pada hari kiamat itu akan memberi manfaat bagi kita, seperti mana orang tadi yang Allah sebutkan dalam Al-Quran, ya, inni zanantu anni mulaqin hisabi, aku yakin bahawa aku akan bertemu
dengan hari hisab ini, maka Allah sebut ya fahuwa fi 'isyatin radiyah, dan sekarang kau berada di tempat yang kau yang kau nanti-nantikan ya. Kulu washrabu hani'a, makanlah apa yang kamu nak ya dari kalangan pohon-pohon ya buah-buah syurga, bima aslaftum ya, makanlah daripada apa yang telah kamu amalkan di dunia. Di sini Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi tahu orang yang berjaya di hari akhirat nanti adalah orang yang beramal ketika mana di dunia, beramal, bersedia, berbekal untuk bertemu hari kiamah, untuk bertemu hari akhirat ya. Itu yang Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan pada kita di dalam Al-Quran. Ya, Allah Subhanahu Wa Taala katakan wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa ya, berbekal-bekallah, sesungguhnya sebaik-baik bekalan itu adalah at-taqwa, takwa kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang-orang yang beriman, percaya, kita mesti yakin bahawa percayanya kita pada hari akhirat ni akan memberi manfaat kita. Seperti mana yang Allah sebutkan, Allah puji orang-orang yang yakin untuk bertemu Allah. Jadi kita yakin dengan pertemuan kita ya dengan hari akhirat. Dan juga Allah sebut bersenang-senanglah kamu atas apa yang telah kamu usahakan di dunia. Jadi usaha kita di dunia ini tak lain dan tak bukan adalah ya berdasarkan ya usaha kita, bekalan kita nanti. Jadi orang yang berjaya nanti pada hari akhirat, pada selepas yaumul qiyamah, adalah orang yang berbekal-bekal. Ya, orang yang berbekal-bekal pada hari akhirat nanti, untuk hari akhirat nanti di dunia ini. Ya, dan banyak lagi kelebihan-kelebihan tentang orang yang beriman dengan hari akhirat ini. Ya, orang yang beriman dengan hari akhirat ini, di antaranya adalah orang yang beriman dengan hari akhirat ini sentiasa dia akan ingat tentang hari itu, dan dia akan sentiasa bersedia. Dia akan sentiasa bersedia. Tak ada undang-undang yang lebih baik selain daripada undang-undang hari akhirat. Selain daripada undang-undang hari akhirat ini, yang mengingatkan kita, yang menyedarkan kita, bukan undang-undang di dunia, tetapi undang-undang Allah Subhanahu Wa Taala. Undang-undang yang terbaik adalah undang-undang hari akhirat. Ya, kalau kita hanya pandang undang-undang di dunia sahaja, ya, dan kita tak pandang undang-undang di hari akhirat, ya, saya beri contoh. Kalau kita takut undang-undang dunia, katakan dalam kedai sekarang dah canggih, ada CCTV, kan? Ada CCTV, tengok nak cari pencuri, kan? Nak cari penjenayah. Tiba-tiba kita kat dalam kedai tu, tiba-tiba blackout, electricity mati. Kita kalau takut undang-undang dunia, kan, ini CCTV nak rekod kita, kan? Jadi tak nampak tengah blackout, kita boleh ambil saja apa kita nak, kan? Kalau kita pandang undang-undang dunia. Tapi kalau kita pandang undang-undang akhirat, yaumul qiyamah, hari akhirat, kita ingat bahawa Allah Subhanahu Wa Taala melihat dan setiap amalan kita akan dihisab. Jadi itu berbezanya kita beriman dengan undang-undang dunia dengan kita beriman dengan undang-undang akhirat. Ya, dan orang yang beriman dengan hari akhirat itu lebih bermanfaat, ya, dan lebih menjadikan imannya itu, lebih menjadikan dia orang yang lebih baik, orang yang lebih baik dan lebih perhati. Kerana tahu nanti pada hari akhirat setiap amalan kita ini Allah akan hisab. Ya, Umar bin Khattab, sahabat Nabi SAW, ketika mana dia sedang memerintah, dia kata dia takut kalau nanti ada baghal ataupun binatang yang terpelicuk dekat Iraq, takut terpelicuk nanti, bukan manusia tapi binatang, takut terpelicuk. Dia kata dia takut nanti Allah akan tanya pada dia, Umar, kenapa kau tak ratakan jalan? Umar, ketika mana kau perintah, kenapa kau tak ratakan jalan sampai binatang ni terpelicuk? Begitulah imannya para sahabat dengan hari akhirat. Ya, sehingga kan takut setiap perkara Allah akan tanya. Dia dekat Madinah, dia takut dekat Iraq nanti Allah tanya, ya, ataupun dia takut Allah tanya, kenapa kau tak ratakan jalan? Sehingga kan binatang terpelicuk. Jadi dengan kita beriman pada hari akhirat ni, sampai binatang pun sebenarnya merasakan rahmatnya. Kan ada hadis Allah ceritakan tentang seorang wanita yang masuk ke dalam api neraka,
Dia seorang yang salat, seorang yang berpuasa, tetapi dia menyakiti jirannya, maka Nabi SAW menyatakan tempatnya di neraka. Ada seorang wanita yang dia amalan dia baik, tetapi dia kerana dia menyeksa kucing sahaja, kucing saja, Nabi SAW kata tempatnya di neraka. Jadi kalau kita beriman dengan hari akhirat, sebenarnya jangan kata manusia, binatang sekalipun merasakan rahmat dia. Jadi seorang ayah, seorang ibu sebenarnya, apa yang sebenarnya memotivasikan dia untuk menjadi seorang yang lebih baik? Ingat dia pada hari akhirat. Tidak lain, hanya ingat dia hanya pada hari akhirat. Nak menjadi seorang anak yang baik, nak menjadi seorang anak yang baik bukan senang. Bukan senang cabaran nak melayan karenah ibu dan ayah. Tetapi apa yang menggerakkan kita untuk menjadi ibu anak yang baik? Kita ingat nanti hari akhirat Allah akan tanya. Allah akan tanya bagaimana kamu melayan ibu dan ayah kamu. Itu yang motivate kita. Walaupun susah, walaupun nak melayan karenah ibu dan ayah, tapi ini tanggungjawab aku yang akan ditanya pada hari akhirat. Seorang suami, bagaimana yang boleh membuatkan dia kekal di dalam keluarganya bersama isterinya, adalah diingat nanti Allah akan tanya, nanti tanggungjawab dia nanti pada hari akhirat. Jadi ingat kita tentang hari akhirat, dan iman kita tentang hari akhirat akan menjadikan kita orang yang beruntung, bukan hanya di akhirat saja, juga di dunia ini, insya-Allah. Itulah dia apa yang nak dibincangkan, tentang hari kiamat. Masa pun saya dah terlajak sedikit, tapi kalau ada apa yang kekurangan ataupun kita nak buka pada soalan. Okey, baiklah, terima kasih Ustaz. Sekarang kita buka sedikit ruang untuk sesi soal jawab. Silakan siapa yang ada pertanyaan. Terima kasih. Satu soalan yang baik berkenaan tentang hari kiamat. Kita kena tahu dalam kita mempelajari hari kiamat ada kaedah-kaedah dia. Ada kaedah-kaedah dia. Yang pertama adalah berpada dengan Al-Quran dan Sunnah. Berpada dengan Al-Quran dan Sunnah. Berpada dengan Al-Quran dan Sunnah berarti tentang hari kiamat mesti datang daripada Quran dan hadis saja. Mesti datang daripada Quran dan hadis. Kenapa? Kerana ini urusan ghaibiyat. Urusan ghaibiyat, satu benda yang ghaib, alam ghaib, something that will happen in future. Jadi berpada dengan apa yang ada di dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW sahaja. Yang kedua adalah di dalam kita menerima apa yang ada di dalam Al-Quran dan Sunnah, kita harus merujuk kepada ulama-ulama yang muktabar. Berarti ulama-ulama yang layak, ulama-ulama yang takhasus, yang khusus dalam bidang hadis-hadis hari kiamat. Itu penting. Soalan yang baik kerana apa? Kerana sekarang ni kalau kita lihat zaman sosial media, tersebarnya berita-berita tentang tanda kiamat dan sebagainya. Dan kita pun pula sekarang ni zaman spread, main sebar-sebarkan je. Kita dapat kita sebar, kita dapat kita sebar. Ada pula yang dengan ancaman, kalau tak sebar malam ni mati ke apa kan. Sudah tentu tu satu pembohongan lah. Tak ada pernah dalam ni Nabi sebut siapa tak sebarkan mati ke apa, tak ada. Tapi ini yang berlaku sekarang ni, berkenaan tentang hari kiamat mesti rujuk pada Quran dan hadis. Dan kedua, mesti rujuk pada ulama-ulama yang muktabar. Jadi bukan sembarang-sembarang kita dengar, kita spread ataupun kita letak di sosial media dan sebagainya. Dan soalannya tadi, adakah setiap tanda-tanda kiamat itu negatif? Jawapannya tidak. Itu yang dikatakan oleh para ulama tentang tanda-tanda kiamat. Tanda-tanda kiamat, baik yang kecil, tanda-tanda kiamat walaupun ada negatif dalamnya. Contohnya tadi Nabi sebut zina, kan? Nabi sebut khamar, arak dan sebagainya. Tak nafikan itu negatif lah, kan? Tapi tanda-tanda kiamat tak semua negatif. Walaupun ada sebahagian Nabi sebut sebagai tidak akan berlaku kiamat, kecuali contohnya akan tinggi bangunan-bangunan di kawasan. Nabi sebut kawasan yang hadis tadilah, hadis Arba'in, kawasan yang asalnya tempat orang Arab Badui, tapi sekarang ni menjadi bangunan yang tinggi. Jadi kita lihat di situ. Bangunan-bangunan yang tinggi. Jadi kita simpulkan daripada hadis ni, bangunan-bangunan tinggi semua tercela. Jadi lepas ni siapa yang nak beli rumah, orang-orang muda kat sini, siapa nak beli BTO, jangan pilih yang tinggi, sebab tinggi tu tercela. Adakah itu maksud dia? Sudah tentu tidak. Bukan semua yang hadis dalam Nabi SAW adalah tercela. Tapi sebahagiannya kita rujuk pada ulama lah.
Yang bahagian tercela itu di antaranya adalah yang Nabi sebut bermegah-megah dengan bangunan yang tinggi, bermegah-megah dengan masjid contohnya. Itu di antaranya yang Nabi sebut. Jadi kita refer balik pada para ulama. Jadi jawapannya adalah bukan semua negatif, semua kita perlu lihat pada syarah hadis itu sendiri. Jadi sebab apa? Hadis akhir zaman ni, hadis kiamat ni boleh dijadikan fitnah. Orang boleh menggunakan hadis kiamat ni untuk kepentingan diri dia sendiri. Saya tak suka kat awak, kan? Saya lihat awak ada tanda-tanda kiamat kat diri awak. Saya letak hadis tu atas diri awak. Itu bukan caranya. Kita tak suka orang ni, kita cakap dia ni kuncu-kuncu dajjal. Itu bukan caranya. Kita suka orang ni, kita sanjung, kita katakan dia lah ini Imam Mahdi yang akan datang. Di antaranya itu tanda-tandanya menggunakan hadis-hadis kiamat bukan pada tempatnya. Dia harus rujuk pada ulama-ulama yang muktabar. Wallahu a'lam. Baik, mungkin kawan-kawan kita ada soalan. Mungkin kita berikan satu soalan lagi. Kalau tak ada, kita Saya rasa hadis kiamat ni jelas kan? Jelas insya-Allah. Tak ada soalan insya-Allah. Demikianlah tadi perbincangan tentang hari kiamat yang baiknya datang daripada Allah Subhanahu wa taala, segala kekurangan datang daripada kelemahan diri saya sendiri. Wallahu a'lam bishawab.